dangdut popular Mas Idayu akui kesihatan dalamannya masih lagi subur dan punya peluang cerah untuk mendapatkan zuriat. Bagaimanapun Mas Idayu 50 enggan menanggung sebarang risiko yang boleh membahayakan kesihatannya seandainya hamil. Dari dulu lagi saya nak anak lelaki dan saya sukakan kanak-kanak. Namun di usia sekarang ni saya perlu elakkan daripada terdedah dengan risiko yang boleh membahayakan diri. Bukan peluang hamil itu tiada, tapi saya sedikit menghalang supaya saya kekal sehat. Lagipun saya kahwin ini untuk gembira, bahagia serta saling menjaga antara satu sama lain, bukan kahwin untuk sakit. Alhamdulillah suami pun faham dan dia sendiri mengakui jika saya hamil akan membahayakan diri saya, katanya. Bayangkan kalau saya dikaruniakan anak dengan usia yang semakin bertambah dan tua serta risiko lain yang perlu saya hadap. Macam mana saya nak jaga anak kalau saya tiada? Macam mana? Banyak faktor yang kami berdua fikir, tapi kami tak pernah menolak rezeki Allah, katanya.